jahada fillahi haqqa jihadih hatta ya'tiyana al-yaqin wa la hawla wa la quwwata illa billah wa huwal aliyyul azim. Tuan-tuan, para hadirin, hadirat, para ahli jawatan kuasa surah Jumat Som yang dikasihi dan dirahmati Allah. InsyaAllah pada pagi ini kuliah subuh saya dijemput untuk minggu kelima dan pengakhiran tahun 2023. Alhamdulillah masih kita boleh bersolat berjemaah subuh, dan perkara yang tajuk yang hari ini ialah, tuan-tuan, sabar. Tajuk kuliah saya ialah sabar. Sebelum ni kita menyentuh tentang bab ikhlas, bab berkaitan tentang khauf, bab berkaitan tentang ar-raja, khauf dan raja, rasa takut dan rasa penuh pengharapan kepada Allah. Saya telah terangkan. Dan hari ini dalam bab silsilah penawar hati, tips pendidik hati sebagai bekal menghadapi ilahi, saya bawa bab sabar. Sebelum itu marilah kita mensedekahkan kepada penulis kitab ini, Syekh Abu Izzat Al-Mubarak, seorang penulis yang banyak menulis tentang hal-hal kerohanian dan juga akhlak, dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Di dalam Al-Quran Al-Karim, pedoman bagi orang-orang beriman dan beramal soleh, terdapat 90 kali disebut perkataan sabar. Maka orang yang sabar itu orang yang boleh menahan dirinya dan berhenti daripada melakukan perkara yang mengikut hawa nafsu. Sabar ada banyak bentuk, ada dua macam, tuan-tuan. As-sabru syatrul iman. As-salatu nurun. Solat tu cahaya. As-sabru diaun. Bagi orang-orang yang beriman, sabar itu juga kita sebut sebagai penyuluh. Diaun. Maka Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Kahfi pada ayat yang ke-28, Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Apa maksudnya, tuan-tuan? Dan kuatkanlah sabarmu pada dirimu bersama orang yang menyuruh kepada Tuhannya pagi dan petang, yang mereka hanya menginginkan wajahnya, hanya menginginkan keredaan Allah. Sekali-sekali kita bersolat, solat jemaah, kita ingat, saja aku keluar dari rumah ini kerana Allah Ta'ala, menunaikan ibadah. Keluar je dari rumah, Bismillahirrahmanirrahim, pergi ke masjid, pergi ke surau, supaya kita berniat untuk mendapat redha Allah. Sabar di pagi hari ini untuk bersolat dengan keadaan sejuk, itu sabar orang beriman. Sabar dalam menunaikan ibadah. Maka disebut wasbir nafsaka, dan kuatkanlah sabar dirimu bersama orang yang menyuruh kepada Tuhannya
pagi dan petang. Hayya 'alas solah, marilah sembahyang. Kan? 2 kali dilaungkan oleh muazzin. Hayya 'alal falah, marilah menuju kejayaan. Kejayaan tu, kita menunaikan solat dengan sabar adalah satu kejayaan. Tuan-tuan, dalam kesabaran itu ada 2 macam, sabar badani secara fizikal dan sabar nafsi. Maka sabar badani ini ada 4 perkara. Sabar badani ikhtiari, sabar ketika melakukan amalan-amalan berat. Tukang kayu, ya, dia memotong dengan gergajinya dan dia mengukur sebelum nak potong sehingga selesai satu rumah dia buat, ya. Tukang binaan rumah pun sama, ya. Kalau tidak diikutkan ke rasa hati, rezeki kena cari. Maka tukang binaan bangunan dan tukang kayu tu setiap hari dia tak miss untuk hadir. Kerana dikiranya gajinya itu atas hadir dia bekerja. Tak bekerja aku tak dapatlah RM120 sehari kerja. Dia ada taukihnya. Maka dia sabar daripada awal pertama sehingga 6 bulan. Ada orang buat rumah 4 bulan. Ada orang buat rumah siap warnis kayunya, siap dengan mengecat dinding rumah semua tu, ya. Siap aksesoris rumah disiapkan, dipasangkan. Banyak masanya. Habis 6 bulan. Yang kedua, badan ittirari. Ittirari iaitu sabar menahan rasa sakit pukulan. Kerana ketika ia dipukul, ia tidak punya pilihan kecuali bersabar. Ini sabar Rasulullah SAW. Apabila Rasulullah SAW juga pernah diuji bila Allah Ta'ala arahkan untuk ke kaum Taif di kota Mekah. Kaum Taif itu ada beberapa macam, ada kanak-kanak, ada dewasa, ada orang tua. Yang dikatakan yang membaling batu kepada Rasulullah SAW adalah golongan kanak-kanak dan dewasa. Ya, dikatakan Nabi itu seorang pembohong, dikatakan Nabi itu seorang pendusta. Ya, sehingga kanak-kanak pun terdengar akan kata-kata orang dewasa, orang tua-tua, dibalingnya Rasulullah. Padahal untuk membuat dakwah, penyebaran dakwah Rasulullah SAW ke kota Taif. Malah ketika itu telah tercedera Nabi, terluka, dan didatangkan 2 malaikat yang Allah Ta'ala utuskan untuk membantu Rasulullah SAW ketika buat dakwah. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, itu sabar Rasulullah SAW dalam membuat sebaran dakwah. Ya. Nafsi ikhtiyari, iaitu sabar untuk tidak melakukan hal-hal yang dianggap tidak baik oleh syariat. Satu, untuk menjauhi maksiat, perkara tak baik. Satu, untuk menjauhi perkara-perkara yang membawa kepada hukum yang haram dilakukan. Menghalalkan sesuatu yang haram pun salah satu daripada perkara yang perlu kita hindari. Zaman sekarang, perkara-perkara yang melibatkan kepada hukum hakam dianggap remeh. Memakai tudung, tak, biarkan je lah, itu anak aku. Ya, padahal umur 10 tahun kalau anak dah akil balik bagi wanita, dah ihtilam, wanita itu pun, perempuan itu pun, anaknya pun dah bermimpi, ya, maka tanda-tanda bermimpi itu disebut dalam hadis Arba'in Nawawiyah, sekiranya ia bermimpi dan dia telah termimpi terkeluarnya air mani. Jadi jelaskan bahawa kalau seorang wanita itu telah bermimpi untuk
dia akil balik, maka ibunya hendaklah memberikan didikan kepada anak perempuannya, cara mandi, cara nak mencucikan darah haid, nak mengetahui tempoh darah haid bagi wanita, kena mendidik dan mentarbiahnya. Kalau seumur 10 tahun si suami tidak memberitahu akan ilmu cara penjagaan kewanitaan pada anak perempuannya, si bapa tidak boleh belajar ilmu agama untuk mengetahui tentang bab-bab bersuci atau haram, tak tentunya anak kita mendapat generasi yang baik, akhlak yang mulia dan bersifat sopan santun kepada orang tua. Kita kena ajar tarbiyah anak-anak zaman sekarang dengan lebih teliti lagi, tuan-tuan. Nafsi ittirari, iaitu sabar ketika kehilangan orang yang dicintai. Sabar. Maka beberapa perkara yang melibatkan tentang sabar. Ada seorang ibu dengan suami kehilangan anak lelakinya, kemalangan, anak lelakinya balik daripada pusat convention di satu tempat di timur sana, balik naik motosikal besar, namun telah bertembung dengan kereta dan terbabas meninggal. Jadi sabar ketika kehilangan orang yang dicintai ini juga daripada sifat sabar yang kita kena tahu. Mengungkap kesedihan itu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kesedihan itu diucapkan kerana kita mengetahui segala ujian dan dugaan itu datang dari Allah. Perkataan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya bagi Allah lah, ya, kita akan kembali, ya. Kita akan kembali kepada Allah. Kita meminjam waktu sedikit ini di dunia ini, kita adalah pinjaman, dan kita ini meminjam ini adalah beberapa perkara yang perlu kita lakukan di dunia yang fana ini. Kullu man 'alaiha fan. Setiap benda di muka bumi Allah Ta'ala ni akan binasa. Apakah yang tidak binasa? Wa yabqa wajhuka dzil jalali wal ikram. Allah Ta'ala yang tidak binasa. Tuan-tuan, ya. Jadi tuan-tuan, dalam bab sabar ini kita nak mengingatkan tentang sabar kita sesama manusia. Kita sabar. Jiran, tetangga, kita bersabar dengan jiran tetangga. Kita sabar dengan anak muda, malam-malam membunyikan deruman motosikal kuat, nyaring derumannya, ya, mengganggu gugat akan ketenteraman berjiran. Ya, nak marah, tegur dengan baik-baik, ya. Jangan sampai ada perkara-perkara yang melibatkan pada masalah yang lebih dahsyat lagi, ya. Seperti dalam viral yang sebelum ini, ya. Jadi manusia adalah seorang Muslim. Seorang Muslim yang ada darjatnya, dia menjaga akhlaknya sesama jiran dan sesama haiwan. Sesama manusia dengan manusia, sesama dengan haiwan. Kadang-kadang kita ada nampak orang kafir yang biasa bersabar atas musibah, tetapi tidak mengharap balasan daripada Tuhannya pada hari kiamat. Begitulah juga kesabaran itu berhubungan erat dengan pelaksanaan tugas agama. Maka kita lihat sabar seorang Nabi, ya. Di dalam sabar seorang Nabi, Nabi SAW telah memberikan khabar gembira masuk syurga bagi orang bersabar atas buta matanya. Sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman, jika aku menguji hamba-Ku dengan hilangnya dua hal yang sangat dicintainya, kedua matanya, kemudian ia boleh bersabar, maka akan aku ganti keduanya dengan syurga. Jadi tuan-tuan,
Sabar atas kehilangan anggota badan, ya, ada disebut dalam kitab ini. Maka orang yang sabar, yang sebenar-benar sabar ini, Allah akan beri gantikan anggotanya, ya, oleh kerana dia sabar, ya. Dalam sunnah Nabi menjelaskan, bersabar atas musibah yang menimpanya, maka itu adalah kebaikan baginya. Nabi SAW menjelaskan, sabar adalah cahaya. Imam Muslim meriwayatkan, as-salatu nurun, was-sadaqatu burhanun, was-sabru diya'un, wal-Quran hujjatun laka wa hujjatun alaika. Maksudnya, sabar itu cahaya, solat itu sinar, sedekah adalah bukti, Al-Quran adalah hujah bagimu atau atas kamu. Tuan-tuan, maka bersabarlah dalam setiap apa yang saya sebutkan di sini. Kerana dengan sabar, tuan-tuan, ada perkara yang kita kena faham. Maka peringkat sabar. Ini cerita pasal sabar, tentang maknanya dah saya jelaskan, tentang jenis dia, jenis sabar dah saya jelaskan. Sekarang peringkat sabar. Ada tak sabar tu berperingkat? Aku kita biarkan je perkara yang mendatangkan kejahatan orang lain kepada kita, kita biarkan. Ya. Maka di sini disebut wilayatus sabar, peringkat sabar. Maka sabar ini berperingkat. Dalam ketaatan lebih tinggi daripada sabar atas kemaksiatan. Ya. Dan sabar atas kemaksiatan lebih tinggi daripada sabar atas takdir. Sabar dalam melaksanakan kewajipan agama adalah peringkat paling tinggi dari kesabaran. Kerana jenis pelaksanaan amal lebih tinggi dari darjatnya di sisi Allah daripada meninggalkan larangannya. Orang yang meninggalkan benda yang haram lebih besar pahalanya daripada bersabar atas musibah. Dalam perkara kita bersabar, Allah SWT akan memberikan lagi ujian kepada kamu bagi orang yang bersabar untuk melihat keikhlasan kamu bersabar. Maka orang yang melakukan dosa kecil dengan memandang perkara-perkara seperti memandang wanita, memandang aurat wanita, memandang perkara-perkara yang tidak dikendaki dalam Islam, di mana dalam bab dosa kecil, ya. Kemudian dia bertaubat. Dia rasa dia ingin bertaubat. Taubatnya itu akan diuji oleh Allah. Selagi mana Allah Ta'ala ingin mendapatkan keredaan hambanya, akan diuji. Ya. Dia dah tidak melihat dah website-website yang membawa kepada kemaksiatan. Dia tak lihat dah. Dah taubat dah. Berazam untuk meninggalkan dosa-dosa tersebut. Namun Allah Ta'ala tetap akan memberi ujian kepada kita atas keimanan kita. Tak nak melakukan perkara itu. Diuji. Kerana selagi kita berada di dunia ini, kita diuji. Firman Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 155, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Ya. Wabasyiris sabirin. Ini ayat menjelaskan tentang sabar. Bahawa 4 perkara ini Allah Ta'ala beri kepada hamba-hamba Allah. Ya. Baik hamba-hamba Allah yang mukmin, baik hamba-hamba Allah yang muslimat. Ya. Dan sungguh akan kami berikan cubaan kepadamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Ya. 4 perkara ini Allah sebut supaya kita hadapinya dengan sabar. Wabasyiris sabirin, orang yang menghadapi dugaan-dugaan seperti tadi yang saya sebutkan, ya, ketika dia hartanya, ya, makin sedikit, tidak ada
nak dia boleh membayar bil elektrik, api sehingga 6 bulan tak berbayar. Ada aduan. Seorang ayah yang membesarkan anak 5 orang, isterinya meninggal. Ya. Dah nak mendapatkan rezeki pendapatan untuk menyara anaknya tinggalkan itu, selain dia menerima dugaan seperti ini, sabar. Tapi ada satu ketika bila dikaji selidik, kenapa dia tak boleh membayar sewaan? Kerana nak menyara anak-anaknya yang 5 itu didahulukan. Tak ada bayar. Lantas rumahnya tu TNB datang potong elektrik. Tapi dalam perkara seperti itu, sabar untuk menghadapi ini, kita kena rujuklah bagi orang-orang yang berkemampuan untuk membantu keluarga seperti ini. Maka datanglah kepada Lembaga Zakat Selangor untuk orang-orang yang susah. Datang, minta. Jangan biarkan. Kalau ada jiran-jiran kita yang sedemikian, ujiannya, kita bantu. Beri dah ruang pada dia. Atau masjid ataupun surau yang punya dana untuk kebajikan orang ramai masyarakat yang susah, kita bantu tuan-tuan. Bila kita bantu itu memudahkan hal orang lain ataupun memberi kemudahan kepada orang lain yang susah, maka Allah Ta'ala akan man yassara ala mu'sirin yassarallahu yaumal qiyamah. Barang siapa yang memberi mudah atas golongan yang tertimpa musibah kesusahan, yassarallahu, maka Allah akan mudahkan kepada diri kita yang membantu di hari kiamat kelak. Kita kena yakin atas hadis Nabi ini, ya. Oleh itu sekiranya kami diuji oleh musibah, kami boleh bersabar. Tapi ketika kami diuji dengan kesenangan, kami tidak boleh bersabar. Sebab apa? Kesenangan itu adalah nikmat duniawi. Orang yang siddiq saja dia boleh sedar. Orang yang siddiq saja dia boleh sedar atas nikmat duniawinya itu terlampau. Ada orang boleh makan sehari 2 kali pinggan makanan. Ada orang boleh sabar, dia boleh makan sehari sekali je sepinggan makanan. Ya? Itu apa yang disebut dengan nikmat yang melampau. Dia boleh makan sehari melebihi 4 kali pinggan makanan. Orang yang dapat nikmat seperti ini, dia kena menyedari. Siddiq, orang yang siddiq saja. Tuan-tuan, maksud di sini, orang yang benar-benar mengerti akan kehidupan, senang dan susah. Itu adalah orang yang siddiq. Yang mengerti, senangnya orang aku ni senang. Tapi aku tak pernah sedekah ke orang. Orang yang siddiq seperti ini, waktu dia kayanya, waktu dia ada nikmatnya, dia memberi sedekah kepada orang yang susah. Tapi kesenangan dan kesihatan tidak semua boleh sabar atasnya. Kecuali mereka yang siddiq, sabar atas kenikmatan dunia harus meliputi 4 perkara. Ini nak cerita tentang sabar dalam kenikmatan dunia. Sebab sabar ni penting. Bukan hanya kita sabar atas musibah yang tertimpa. Kita sabar dan sedar. Akan tetapi, sabar yang dinyatakan dalam, yang dijelaskan oleh Ibn Qayyim ialah, pertama, tidak cenderung tertipu dengan dunia. Dengan nikmat dunia ni tak cenderung. Tak boleh. Aku ni kat dunia ni, apa bekalan aku yang aku akan bawa ke akhirat? Disedar. Ya. Yang kedua, tidak terlalu dalam mencari dan mendapatkannya. Kerja, keluar pukul 8. Balik pukul 6. Ya. Keluar pukul 8, balik pukul 6.
pukul 6 masih waktu asar. Orang yang siddiq, oh aku tak solat lagi. Dia balik, di solat asar. Orang tak siddiq, dia balik, lepak-lepak dengan kawan, balik dah maghrib. Tinggalnya asar. Orang yang tak siddiq. Jadi tuan-tuan, hendaklah kita menyadari bahawa setiap perkara ibadat, betul kita keluar untuk mencari rezeki pendapatan untuk ibadat, betul. Tetapi apakah yang kau lakukan ya untuk Allah Subhanahu Wa Taala yang memberi rezeki kepada kamu? Allahu yarzuqu may yasha. Allah yang beri rezeki kepada kamu. Apa yang kau lakukan? Betul-betul kamu mencari rezeki pukul 8, balik pukul 6, balik. Tetapi hendaklah kita mengetahui waktu-waktu ketika kita mencari rezeki pendapatan tu, kita kena mengerjakan ibadah yang fardu pada diri. Fardu ain pada diri kita. Rukun Islam tu fardu ain pada diri kita. Sabar yang ketiga. Sabar dalam menunaikan hak Allah yang dibebankan ke atasnya. Hak Allah iaitu solat, mengeluarkan zakat, puasa bulan Ramadan, menunaikan haji bagi yang berkemampuan. Ya, tunaikan tu. Sabar itu hendaklah kita tunaikan dalam setiap gerak-geri kita daripada awal kita bangun sehingga kita tidur balik dan Allah bangunkan semula setiap hari, hendaklah kita sentiasa menunaikan hak Allah. Dan yang keempat, tidak mempergunakannya untuk perkara haram. Jadi perkara yang berkaitan dengan ibadah itu tidak dicampuri dengan perkara yang haram. Perkara ibadah itu adalah perkara yang Allah tanggungkan kepada setiap orang mukmin, mukallaf. Setiap taklif yang kita dapat oleh daripada Allah, lahirnya seorang bayi, dia telah ditaklifkan bagi dirinya untuk bertakluk kepada perkara-perkara yang diajar oleh ibu bapanya. Bagi seorang bayi, dia menganggap ibu bapanya itulah pedoman petunjuk model untuk dirinya, untuk terus dia hidup di dunia. Sebab tu seorang anak hendaklah diajar akan Al-Quran. Seorang anak perlulah diajar akan membaca Iqra. Seorang anak hendaklah diajar untuk membaca Muqaddam, ya, supaya mereka itu cenderung untuk mempelajari bidang amal agama. Tuan-tuan, sekiranya tuan-tuan telah melaksanakan hal demikian, tuan-tuan adalah orang yang sabar. Sabar yang perkara yang untuk tertarik dan tidak tertipu dengan nikmat yang dimiliki orang lain. Ini sabar yang paling tinggi. Sabar tidak tertarik dan tertipu dengan kenikmatan yang dimiliki orang lain. Maka apakah contoh sabar orang lain yang kita boleh ambil contoh? Ialah Qarun. Di mana dia diberikan harta kekayaan hanyalah disebabkan pengetahuan dan kepandaian yang ada padaku. Itu kata-kata Qarun. Kalaulah Qarun bijak pandai, tidaklah ia mengetahui dan pandai memahami bahawa Allah telah membinasakan sebelumnya dari umat-umat terdahulu lagi, orang lebih kuat daripadanya dan lebih banyak menggunakan harta kekayaan. Allah Subhanahu Wa Taala itu telah memberikan musibah kepada Qarun. Akhirnya Qarun pun binasa, dan disiksa, Jadi dalam perkara sabar dalam ketaatan 3 keadaan. Jadi saya cerita tentang wilayah sabar, peringkat sabar.
ya, dan juga sabar atas hawa nafsu. Sabar atas hawa nafsu ini tuan-tuan, kerana apa? Kerana apabila kita terlalu melampiaskan nafsu, syahwah, maka terdoronglah pada dirinya untuk akan terlibat dalam perkara-perkara kemaksiatan. Kalau dibiarkan akan mengikut hawa nafsu, Isnin dan Khamis pun tak nak belajar untuk berpuasa. Pada pertengahan bulan hari putih pun tak nak berpuasa. Kenapa Rasulullah SAW Muhammad bin Abdullah tu suka berpuasa Isnin dan Khamis dan menggalakkan kepada sahabat-sahabat untuk berpuasa putih, ya, pertengahan bulan. Kerana dengan berpuasa itu boleh menghilangkan pelampiasan nafsu syahwat. Dan orang yang gelojoh makan, dia boleh mengurangkan masa makannya kalau dia berpuasa. Dia kena tahan jiwa dia tu. Tuan-tuan. Maka sabar dalam menghilangkan sifat suka kepada melampiaskan nafsu tempat yang salah, maka dengan berpuasa itu jalannya. Ada orang berkata, macam mana nak menghilangkan rasa keinginan nafsu yang berbuak-buak? Boleh. Kamu tinggalkanlah makanan yang enak-enak. Di depan kamu itu penuh, ya, bentuk makanan yang kamu boleh order di kedai restoran. Kurangkanlah kamu makanan daging merah, kerana memakan daging merah itu boleh meletakkan nafsu membuak dalam diri kamu. Banyakkanlah makan makanan yang bersayur, dan makanan itu hendaklah dibacakan dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Niatkan makan itu untuk ibadah, bukan niat makan itu untuk nafsu kamu. Letakkanlah seperti Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam memberikan beberapa istilah pada nafsu. Nafsu ammaratun bisu', nafsu lawamah, nafsu mulhamah, nafsu mutmainah. Letakkan itu dalam diri kita. Kita jauhi perkara-perkara nafsu. Kerana nafsu ini boleh mendorong kita untuk membuat kejahatan. Ini bab nafsu. Maka dalam perkara seterusnya, sabar dalam ketaatan kepada Allah, inilah kesabaran paling agung dan paling berat bagi jiwa. Fa'budhu wastabir li'ibadatih. Maka sembahlah dia Allah dan berteguh hatilah dalam beribadat kepadanya. Surah Maryam. Ya. Maka bila kita nak beribadat kepada Allah, sabar. Kerana sabar itu adalah menuju ketaatan kepada Allah. Fa'budhu. Kan? Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Warka'u ma'ar raki'in, dirikanlah sembahyang, tunaikanlah zakat dan rukuklah seperti golongan bersama golongan-golongan yang rukuk. Bersama golongan rukuk maknanya kesentiasaan kita membuat ibadat ketaatan tu, kesentiasaan tu. Hari ini solat, esok solat, lusa solat, berhari-hari. Itu maknanya ma'ar raqiin. Ya. Itu maknanya ma'ar raqiin. Dah raqiin, khashiin. Dah dia rukuk, malah dia khusyuk sebab dalam sembahyangnya. Maka kalimah wastabir li ibadati, istabir, lebih sempurna daripada isbir. Wastabir ni lebih sempurna daripada isbir. Tambahan dalam lafaz berarti tambahan dalam makna.
Dan perintahkanlah kepada keluargamu mendirikan solat dan bersabarlah kamu dalam mengerjakannya. Wastabir alaiha. Wa aqimus solata wastabir alaiha. Dan sentiasa dalam ketaatan itu bersabar, sentiasa bersabar. Sabar dalam menunaikan solat dan juga dalam memerintahkan isi untuk solat. Dalam sabar ini ketaatan 3 keadaan. Sebelum mengerjakan ketaatan iaitu dengan menggunakan niat jangan sampai tercampur oleh riak. Ya. Ketika melakukan ketaatan iaitu dengan tidak halalai dengan Allah Ta'ala. Ketiga, sesudah melakukan ibadah iaitu dengan tidak memberitahukan kepada orang ramai, tidak sombong, tidak diperdengarkan kepada orang ramai. Ini perkara-perkara sabar yang perlu kita fahami. Tingkat sabar dan perkara sabar yang perlu kita tempuhi, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, dah 7.25. Ya, dah waktu Isra' dah. Ya. Maka saya nak jelas tekan. Perkara sabar yang ditanggung oleh seorang alim ulama mazhab, ya, Imam Ahmad Ibn Hanbal. Ini tajuk terakhir saya cerita sebelum saya menutup kuliah ni. Maka sahabat Imam Ahmad bin Hanbal satu ketika dalam ketika pemerintahan Imam Al-Ma'mun, pemerintahan Al-Ma'mun, Imam Ahmad bin Hanbal ini telah membuat pandangan atas kealimannya meletakkan Al-Quran, bahawa Al-Quran itu bukan makhluk. Dalam pemerintahan Al-Ma'mun ada golongan yang membuat ulasan dan pandangan lain, Al-Quran itu makhluk. Maka Imam Ahmad bin Hanbal terus dengan pendapatnya itu. Maka pemerintah Al-Ma'mun ketika itu mengikut pandangan yang seorang lagi itu. Al-Quran itu makhluk. Tapi Imam Ahmad bin Hanbal meletakkan Al-Quran itu bukan makhluk. Kerana Al-Quran itu kalam Allah. Kata-kata Allah. Firman Allah. Kata-kata Allah itu adalah di antara sifat, zat dan asma'nya dalam perkara itu. Dalam sifat 20 itu. Maka Imam Ahmad bin Hanbal mengikut pendapat ketika itu, Al-Quran itu bukan makhluk. Manakah nak boleh dikatakan Al-Quran itu makhluk? Kerana yang menyebut kalam Allah itu, Al-Quran itu adalah Allah tu sendiri. Zatnya, sifatnya, af'alnya. Takkan ia makhluk. Ya? Jadi, pandangan Imam Ahmad bin Hanbal ini akhirnya mencetus kemarahan kepada pemerintah. Ya, dan beliau telah menghadapi fitnah khalqil Quran. Maka bersamanya ketika itu ialah sahabatnya yang juga seorang yang sabar, iaitu Muhammad bin Nuh. Dia bukan orang alim Muhammad bin Nuh, tapi dia ada juga pendirian. Dan tatkala dalam perjalanan ketika diikat untuk bertemu pemerintah Al-Ma'mun, Muhammad bin Nuh ni jatuh sakit. Dan sebelum wafatnya ataupun meninggalnya Muhammad bin Nuh, akhirnya dia berwasiat kepada Imam Ahmad, engkau adalah seorang imam sedangkan aku orang biasa. Biarkanlah aku mati. Tidak ada yang peduli denganku. Ditegur oleh sahabatnya itu. Maka Imam Ahmad pun terus diikat dan hendak ditemukan kepada khalifah. Sebelum nak ditemukan khalifah, Imam Ahmad bin Hanbal ini telah berdoa kepada Allah. Ya Allah, aku tidak nak bertemu dengan pemerintah Al-Ma'mun ini. Akhirnya apa terjadi? Akhirnya Khalifah Al-Ma'mun meninggal dunia. Tak sempat nak jumpa pemerintah Al-Ma'mun.
Akan tetapi selepas permintaan makmun ada penggantinya. Penggantinya meneruskan lagi, ya, usaha untuk mengikat Imam Ahmad nak dipenjarakan. Ya. Maka selepas pengganti Imam permintaan makmun, hati-hatilah dirimu. Ya. Sungguh kamu tidak akan dibunuh dengan tebasan pedang, tapi kamu akan dipukul dan dipukul sampai mati. Inilah pemerintah yang zalim. Maka khalifah ketika itu bertanyakan tentang Imam Ahmad, adakah kamu kenal Salih Al-Rushaidi? Maka Imam Ahmad berkata, ya, aku pernah dengar namanya. Dia pernah ditanya tentang Al-Quran, beliau tetap berkeras bahawa Al-Quran bukan makhluk. Maknanya ada orang selain Imam Ahmad pun ada yang berpandangan Salih Al-Rushaidi seorang yang kuat pada pegangan agama. Ya? Maka Salih Al-Rushaidi itu telah disirit sehinggalah meninggal dunia. Dipukul, cabuk. Kemudian seterusnya khalifah yang setelah Imam Makmun tu mengikat Imam Ahmad, kemudian setiap mereka memukulkan diri sampai Imam Ahmad berpengsan. Sekuat-kuat pukulan tu sehingga Imam Ahmad berpengsan. Ini dalam menegakkan kebenaran. Imam Ahmad dengan pendiriannya tetap menegakkan kebenarannya. Ya. Maka setelah beberapa hari dipukul dan Imam Ahmad berpengsan, maka ditanyalah, wahai Amirul Mukminin, beri aku satu ayat Al-Quran dan satu hadis dari sunnah Rasul SAW. Ya? Bahawa apakah dalil kamu mengatakan Al-Quran itu makhluk? Imam Ahmad berpandangan Al-Quran itu bukan makhluk. Ya, tuan-tuan. Jadi Imam Ahmad minta datangkan satu dalil dari Quran, datangkan satu dalil hadis bahawa Al-Quran itu makhluk. Tak ada siapa yang berani memberikan dalil. Ya. Maka akhirnya Imam Ahmad dipenjarakan, tidak dilepaskan sampai 28 bulan. 28 bulan lebih, ya, dipenjarakan. Dan tidak ada keadaan yang paling sulit bagi seorang alim kecuali dilarang menyebarkan ilmunya. Dipenjarakan juga, lepas tu dilarang 28 bulan, ilmunya gitu je lah. Ya. Maka salah seorang mengatakan tentang Imam Ahmad, beliau telah mengorbankan jiwa ini di jalan Allah, sebagaimana Bilal juga telah mengorbankan jiwanya. Maka sekiranya tidak ada Imam Ahmad bin Hanbal, agama Islam akan hilang. Maka diceritakan hal ini kepada tuan-tuan supaya tuan-tuan dapat berfikir bahawa orang yang sabar dalam menegakkan kebenaran itu orang-orang yang Allah telah pilih untuk menyebarkan dakwah. Allah telah pilih. Tuan-tuan, kalau sekiranya kita sabar dalam peringkat Imam Ahmad bin Hanbal, maka itu peringkat wilayah sabar yang paling tinggi. Peringkat wilayah sabar yang paling tinggi. Jadi setakat ini dulu dalam bab sabar, tuan-tuan. InsyaAllah pada masa akan datang tajuk redha akan kita kupas, ya. Tajuk redha. Baik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wa aqulu qawli hadza wa astaghfirullahu li wa lakum wa lisairil muslimin wa muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصابرين يا رب. اللهم اجعلنا من الذين آمنا بلقائك يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.